like a perfect night. Hai, anda ada masalah kulit kering? Okey, kulit kering ni sangat membimbangkan. Terutamanya bila kita pergi je kawasan yang beraircon, kita akan rasa macam perik sangat sampai gelupas-gelupas bibir kita kan. Tu belum lagi cerita kalau dibiarkan makin lama makin berkedut, makin naik jeragat. Sebab okey, saya bagi tahu teori dia macam ni. Bila kulit kita kering, dia ibarat tanah. Bayangkan tanah yang kering tu kan. Selut-selut yang kering kita boleh nampak rekahan-rekahan paruk tu kan. Ha, tu itu yang terjadi pada kulit kita. Tu belum lagi pigmentasi sebab kurang lembapan, tak cukup air, sebab badan kita ataupun kulit kita sangat-sangat memerlukan kelembapan. Kurang kelembapan, tak balance kelembapan, so sangat-sangat teruk masalah kulit. Terutamanya yang dua lah, kedut dan jeragat. Jadi apa yang membantu untuk melembapkan balik? Yang pertama yang paling famous ialah vitamin E. Vitamin E ni sangat-sangat membantu untuk balancekan kita punya kelembapan. Sebab Zila pergi cek, pernah scan kulit, untuk kelembapan memang terbaiklah. Dia orang beritahu kulit lembap, balance sangat-sangat bagus. Sebab Zila vitamin E, GLA memang Zila tak tinggal. Sebab dua tu Zila faham, GLA stabilkan hormon, supaya kulit kita akan sihat. Yang kedua, vitamin E memang untuk melembapkan. Dan satu lagi, Zila consume benda tu sebab Zila nak lindungi kulit daripada dalam sebagai sunblock. So, selain daripada melembapkan kulit, balancekan, kurangkan kita punya kedutan. Sebab ya, kesan yang Zila boleh kau tahu ialah masa dulu pernah ada garis-garis halus dekat sini, dekat smiley punya ni. Alhamdulillah, kita boleh perasan. Sebab even kalau kita, kalau orang tegur pun, kalau kita tengok gambar pun tengok, oh berbeza. Sebab benda tu yang menyebabkan kita nampak tua kan. Jadi untuk lembapkan kulit, paling wajib ialah vitamin E dan GLA. Tapi kalau ada bajet, tambah collagen dan Vivix. Vivix untuk repair sel-sel yang rosak. So kalau nak tahu lebih lanjut sebab Zila, boleh konsult anda. Boleh tengok gambar, anda boleh hantar gambar masalah kulit macam mana kan. So Zila boleh tengok. Sebab kadang-kadang kita confuse, kering ke berminyak. So boleh hubungi Zila di 019-394-9873 untuk dapatkan konsultasi daripada pakar. Bye!